Datuk Seri Anwar Ibrahim dijadualkan hadir ke Majlis Perjumpaan Perdana Menteri bersama warga Jabatan Perdana Menteri JPM bagi bulan Ogos 2024 di Puspani Tapuri, Putrajaya. Pengerusi MADA Datuk Dr. Ismail Saleh akan mengadakan sidang media bagi menjelaskan situasi terkini mengenai status takungan empangan di ketiga-tiga empangan MADA iaitu empangan Pedu, empangan Muda dan empangan Ahning. Permohonan reman baru akan dibuat terhadap suspek lelaki yang disyaki menculik kanak-kanak berusia 6 tahun, Albertan Leo Jiahui. Ikuti tumpuan kami dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.